السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتم علينا صلاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. آنئك يا مؤتمن. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق <applause> أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق <applause> أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق <applause> بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد الامين وعلى اله واصحابه اجمعين <applause> اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الهزن اذا شئت سهلا اللهم ربي يسر ولا تعسر فانك تيسير العسير وتمين بالخير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح شؤوننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح شؤوننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث Aصلح شؤوننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين الحمد لله والحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله تبهدأ لب kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan limpah kurnia Allah Azza wa Jalla kita masih lagi dapat berhimpun bertemu buka, bersuah kembali dalam majlis ilmu pada malam ini yang merupakan rahmat kasih sayang Allah untuk kita semua Bersyukurlah kita kepada Allah masih lagi kita berkesempatan untuk melakukan perkara yang baik. Kita masih lagi berkesempatan untuk perbetulkan perjalanan hidup kita. <tuh> kita bersyukur kepada Allah kerana Allah bukakan hati kita untuk melakukan perkara yang baik. Dan perkara baik itu adalah perkara yang memang akan boleh membawa seseorang itu ke syurga. Seperti mana adalah satu hadis Nabi ada sebut nah. Man salaka tariqan liyal talmisal ilma sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Atau kama qala sallallahu alaihi -Qa. wasallam. Nah. Barang siapa yang melalui satu jalan untuk menuju ke majlis ilmu tempat yang mana dibicarakan tentang ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala maka Allah Subhanahu wa taala akan mempermudahkan baginya jalan untuk menuju ke syurga. Jadi kita membicarakan tentang hukum hakam, kita membicarakan tentang kebesaran dan keagungan Allah, kita membicarakan tentang iman, amal saleh, ya, yaumul akhir, ya, yaumul khulud, alam dunia yang fana. Ya, ini semua merupakan perkara-perkara yang memang manusia tak dapat nak Tangkap, uh, tanggap, tangkap benda ni dengan hanya menggunakan akal fikiran kita. Kita perlukan kepada Nabi dan Rasul. Inilah perkara-perkara gaib yang manusia tak dapat tengok dengan mata kepala secara zuhir. Nah? Maka ianya disebut dalam kalam, kalau kita buka bidang apa ni uh, uh, ilmu ilmu tauhid, ilmu aqidah <coughs> disebut sebagai perkara sam'iyat. Perkara sam'iyat syurga, neraka, seksa kubur, kan, mungka nangkir, malaikat. Itu semua mana kita pernah tengok. Kita tak pernah nampak. Tapi macam mana kita tahu mana kita dapat maklumat itu? Nah, Nabi SAW membawakan berita itu kepada kita. Ha, jadi, berita-berita yang sebegini rupa adalah merupakan rahsia kebahagiaan seseorang. Bila kita ada berita-berita macam ni, maklumat-maklumat yang sebegini rupa, yang bersifat sam'iyat. Sebenarnya dia memberikan kepada seseorang itu rasa harapan tinggi bahawa dia akan selamat. Memberikan dia satu macam ada rasa, apa kita boleh sebut, laluan untuk dia keluar daripada kemelut hidup dia. Mungkin di dunia dia tak dapat rasa bahagia. Mungkin di dunia dia tak dapat rasa keadaan kesenangan seperti mana orang lain. Tetapi dengan adanya perkara-perkara ayat tadi ni, di dalam hati dia dia rasa tak apa. Tak apalah aku dimiskin di dunia pun tak apa. Tak apalah aku ni orang tak pandang ke dunia pun tak apa. Tak apalah aku tak ada apa-apa pun di dunia ni tak apalah. Asalkan aku ada Allah, Aku ada cinta Allah, cinta Rasul. Sebab apa? Sebab dengan perkara-perkara sam'iyat tadi ni telah meletakkan dia satu pengharapan. Oh, di sana nanti bila aku dah mati, aku ada harapan untuk masuk syurga. Kalau aku patuh pada perintah Allah. Ha, nah, aja cerita penting dia ialah apa? Nak patuh perintah Allah, taat pada Rasulullah. Pegang sungguh dengan ajaran Islam. Maka inilah antara pokok ataupun kita kata anak kunci untuk kita dapat rasa bahagia hidup di dunia ni dan sampai ke akhirat. Ha, dan. Baik. <tuh> jadi dalam majlis macam inilah kita nak kita nak korek, kita nak angkat, kita nak timbulkan, kita nak munculkan, cetuskan benda-benda tu dalam sanubari kita masing-masing dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Itulah marilah sama-sama kita ikhlaskan niat kerana hadir kerana Allah, niat itikaf juga kerana Allah. Kita juga sedang menunggu maksudnya solat fardu, fardu isyak <tuh> untuk kita solat fardu secara berjemaah insya-Allah. Baik, kita dah sampai kepada muka surat yang ke-7. Betul? 9. Oh, muka 9 sembilan. Eh? 9 habis dah lah. Oh, Bahagian pertama ada adab melaksanakan ketaatan. Muka surat 10 mana? uh, hadis dajjal tu selesai dah. Dajjal itu tujuannya sudah jelas pun dah baca dah. Yang, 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 yang tu lagi. Ah okey okey baik baik. Uh, mana cetakan saya ni muka surat 7. Ah cetakan muka surat 9. Ah tu kita kena faham tu. dia cetakan banyak dia ada lari dia punya muka surat dia tu. <coughs> okey. Okey semua dah dapat? Satgi kita dah kau terbang-terbang dah dia tobang kat, kat airport lagi. Ha. <coughs> Okay, baik. Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Berkata pengarang kitab ini, Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, moga-moga kita semua dikurniakan keilmuan, kefahaman dan juga pengamalan seperti mana yang telah dikurniakan kepadanya. baik. Kata beliau, Dajjal itu tujuannya sudah jelas untuk menyesatkan manusia. Tetapi ulama su ini walaupun lidahnya pandai memalingkan orang lain dari cinta dunia, namun amal dan perbuatan mereka adalah mengajak orang lain membuat kejahatan. Kerana amalan seseorang itu lebih berkesan daripada percakapannya. Ha. Ini cerita tentang ulama yang jahat. Dia ada ilmu ilmu agama. Tahu tentang tafsir, Quran, hadis, Dia tahu tentang hukum fiqah dan sebagainya. Tetapi ternyata dia antara orang yang mengamalkan apa yang tak sepatutnya diamalkan. Tapi depan orang ramai dia cerita benda lain. Contohlah kata, jangan amal rasuah. Tapi tiba dia guna jawatan dia untuk ambil rasuah. Contohnya, pegang amanah, tunai amanah. Tiba-tiba dia sendiri khianat kepada amanah. Tak tunai amanah dengan baik. Nah, ini saya nak sebut benda ni pun takut juga. Khabar takut saya pun buat benda tu kan. Kita risau sebut benda ni. Nah, kadang kita nak kata kat orang sedap. Kita boleh kata pam pam pam, tapi betul ke kita telah benar-benar melaksanakan? Satu contoh mudah Ha? Saya, saya, saya sebut tentang Tok Guru Aziz rahimahullah taala. Uh, kan semua saya ingat semua orang tahu kisah ni tapi sejauh mana kita benar-benar ambil pelajaran daripada kisah yang semua orang tahu. Kita boleh kata, saya rasa semua orang tahu. Kak poket Tok guna Aziz selalunya ada dua batang pen. Kan? Dua batang pen. Bila dia nak sign, dia nak tulis itu urusan kerajaan negeri, dia akan pakai pen yang beli daripada yang uh, di, di, di supply disediakan oleh pihak kerajaan negeri Kelantan. Tapi bila itu ada berkaitan dengan parti bila itu ada berkaitan dengan peribadi, maka ketika itu dia tak apa gunakan pen tu, dia akan guna pen yang dia beli dengan duit poket dia sendiri. Kita kata apa benda pen ni pun. Nah, itulah tahap yang kita nak. Tahap sampai macam tu. Bahawa menjaga hak dan amanah bukan sekadar cakap di mulut tapi buat sampai sehujung-hujung tu sebesar-besar perkara sampai sekecil-kecil lah. Oh, kita, tu dia lah kan. Kadang-kadang di pejabat, urusan peribadi, fotostat. <laughs> pejabat, tak kira lah pejabat mana kan. Kan, barang kilang. Hak kilang punya. Memanglah dia obsolete kan. Tapi duduk dah himpun, mungkin dah ada apa, manager nak buat apa tak tahulah. Kita ambil bawa balik, pergi jual. <laughs> apa lagi? Jadi banyak benda-benda macam tu terkadang terlepas pandang. Nauzubillah. Astagfirullah banyak-banyak Kan kita kadang terbuat benda tu tanpa sengaja. Kadang-kadang kita kita terlupa kan benda-benda macam tu. Yalah, kadang-kadang tulis kat printer tu. <laughs> kan? Ah uh, bos di uh, di pejabat tulis printer ini adalah untuk kegunaan pejabat sahaja. <laughs> kita biar ada orang. Kita pi print hak kita punya sendiri. Tu ada dakwat tu guna. Elektrik tu susah. Ha jadi sebab itulah kita bila kita bagi perkhidmatan, kita bagi kalau kita, kalau kita boleh bagi lebih, kita bagi lebihlah. Siapa nak tampung balik kita, kita kita ni manusia lah. Kita jangan dok kata kita malaikat. Kita bukan nabi bukan rasul. Nah, kita ni manusia biasa. Manusia biasa. Ha yang ada syahwat, ada nafsu, ada akal, ada iman. Maka ketika kita akan berlaku pertembungan-pertembungan kadang-kadang dia jadi macam bujurui sungguh tapi kadang-kadang dia ha, pantang lepa ada peluang dia kira nak sapu ya. jadi itu itu diri kita mungkin tuan-tuan tak saya kan? jadi kita kena kena selalu insafkan diri kita betapa perlunya untuk kita banyak istighfar dan bila kita bagi perkhidmatan bagilah sahabat baik kalau boleh bagi lebih macam orang berniaga kan berniaga orang beli nak sekilo orang beli nak 500 gram kita bagi 500 gram lebih bagi sekilo lebih. Nak pakai satu ela, kita bagi satu ela lebih. Ha, macam itulah. Dan kita bagi lebih. Jangan jangan kira. Sebab apa? Sebab kita pun tak tahu bagaimana perkhidmatan kita, apa yang kita bagi selama ni Adakah benar-benar menepati atau kekurangan. Kalau lebih, kita lega. Kita tak dituntut di sana. Tapi kalau kurang, macam mana kita nak ha, Kita takut kalau kurang loh. Nah, nah. Baik-baik. Jadi ulama usuk dia tak kisah benda tu semua. Ha, janji aku ada jawatan ataupun dia kata aku dapat harta ataupun aku dapat kesenangan dan kemewahan. Ha, tapi lidah dia cakap masya-Allah. <tuh>. Ayat Quran, hadis, nah ha. qaul ulama, kau sahabat. Baik. Ha. Kerana jadi aa, dia kata amalan seorang lebih berkesan daripada percakapan. Ha. Orang suka tengok kepada apa yang dia buat. Kadang-kadang anak-anak kita tengok anak-anak lah -anak, kan. Yang kadang, kadang kita tak cakap apa-apa pun tapi dia cepat dapat. Sebab dia tengok apa kita buat. Ha, -ha dia tengok apa yang kita kita buat. Sambung. Dan orang awam lebih mudah terpengaruh dengan perbuatan ulama su daripada perkataan mereka. Maka apa yang dirosakkan oleh ulama su ini dengan perbuatan mereka lebih banyak daripada apa yang dapat diperbaiki oleh lidah mereka. Hmm, apa perbuatan depa amalan harian mereka itu yang ditiru oleh orang ramai berbanding dengan apa yang dia cakap. Hmm. Orang yang jahil sebenarnya belum berani menghimpun dunia yang banyak kecuali setelah mereka melihat keberanian ulama su ini maka ilmu yang ada pada mereka menjadi sebab keberanian orang awam membuat berbagai maksiat. Contoh satu lagi contoh. Dia cerita Tuan-tuan mungkin lunas ni dekat tak? Dengan kilang lama. Ingat tak dulu ada satu program nama Platinum Lane? Ada. Ha, ah, yang nak tahu, tahu lah. Ha, nak tahu, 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 tahu lah kan? Ha, ah, tu tahun 90-an tu. Tahun 90-an ke 2000? Lebih kurang tu lah. Ha, ah, waktu tu ni skim-skim tengah duduk naik. Skim cepat gaya. <laughs> nah, Apa lagi kat belah sungai petani tu banyak. Belah sini pun ada. Awana lah apa benda tak ingatlah nah oh, jadi biasanya jenis skim-skim macam ni dia suka aim masa apa ustaz dia suka aim ustaz pasal apa suka aim ustaz bila dia nak pi promote kat orang dia akan kata Nuh, ah tengok hang ada ustaz ni sekian-sekian ustaz ha? ha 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 dia pun masuk dah ah nampak sebut je nama ustaz orang oh, okey kalau ustaz masuk betul lah tu Terayah boleh eh? Ya. Ha, Jai nama. Nah. Ha, jadi seolah-olah title ustaz tu cari makan. Bukan oleh ustaz tu orang lain pun cari makan dengan nama tu. Nah. jadi benda-benda macam tu itulah yang dikhawatirkan oleh Nabi. Maka inilah yang sangat dikhawatirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ali. Nah, nah, Dengan sebab dia buat, maka orang lain pun buat. Dengan sebab dia tak kisah, maka orang lain pun tak kisahlah. Ha tu ustaz tu buat. Ha tu dia tu buat setepan tu tu balik Mesir tu, itu balik Jordan tu. Ha dia pun buat. Ha kita pun buat. Ha jadi itu antara perkara-perkara yang um, uh, ialah kita kena ambil perhatian terutamanya orang-orang yang berada dalam uh, bidang pengajaran, dalam bidang uh, perguruan, dalam bidang penyampaian ilmu, nah ya? sebab mereka menjadi orang dok topong praktis selalu jadi tanggungjawab tu lebih besar lah. Hmm. Baik. <coughs> Namun demikian, nafsu ammaras ulama' su ini selalu membisikkan di telinga mereka. Bermacam-macam angan-angan. Membisikkan kepadanya bahawa dia telah banyak menambur jasa di kalangan manusia. Sehingga dia layak untuk menerima macam-macam anugerah dari Allah Ta'ala. Jadi, ha, ni, yang ni juga satu hal. Bila kita ni buat baik buat kerja-kerja baik, aman kebajikan dalam masyarakat. Mungkin kita sebagai kita sebagai apa orang lantik kita jadi sekian-sekian jawatan dalam masyarakat, sama ada surau, masjid, persatuan penduduk, apa, taman ke sebagainya. jadi itu semua merupakan amanah yang mana sepatutnya kita tunai dengan penuh ikhlas. Jangan ada agenda belakang nak nak gunakan platform-platform tu untuk kepentingan sesuatu dalam diri kita. Ah kita buat ikhlas untuk bantu orang ramai. Itu yang sepatutnya ada. Tetapi uh, antara apa yang dilakukan oleh ulama yang ada ilmu agama tapi dia tidak membersihkan jiwanya daripada perkara-perkara ataupun kehendak-kehendak nak buat benda tak elok tadi ni maka dia akan rasa dia dah banyak buat baik dalam masyarakat maka dia kata aku patut dapat lebih lebih lagi lah daripada masyarakat nah, masyarakat patut support aku angkat aku bagi aku jawatan bagi aku ah ha, dia ini antara perkara-perkara yang sebenarnya merosakkan diri dia dan dia pula merosakkan orang lain pula wahai para penuntut ilmu ah ha, jadi apa kenapa tujuan dia sebut Imam Ghazali sebut benda ni ha. nafsunya juga mengkhayalkan kepadanya bahawa dia adalah lebih baik daripada hamba-hamba Allah taala yang lain yang ini bahaya And, um, Allah taala alam bisawak uh, bila seseorang itu dia diberi kepercayaan oleh masyarakat kena sentiasa hati-hati sebab syaitan akan menggunakan platform itu laluan saluran yang sebegitu rupa untuk merosakkan dia dengan ilmu dia, kepandaian dia, kelebihan yang ada pada dia, dia akan mungkin diangkat mungkin pandai cakap, pandai ceramah, pandai hujah. Ha? Mungkin dia punya cara penyampaian dia tu orang suka. Tak kira lah jadi PU ke, ha? jadi apa dai ke kan. Saya dulu ambil juga calon PU. Ha. Tiga petik ton... juga Allah masya-Allah, Al Yang musim pertama. Ah, oh. ha, pencetus umah yang kali pertama kali. Buat uh, buat di Masjid Zahir sepi. siapa yang ada tiga orang empat orang depan tu. Kan dia interview kita kan. Ah. Ha. Kayak tu dia kata awak terpilih. Tapi waktu tu umur saya dah 40 lebih. <laughs> Dari dengar dia macam kan. Tengok dalam syarat-syarat dia tu apa tak lebih 40. Oh kita waktu tu umur kita dah 40 lebih lah Ah ha. tapi musim kedua dengan ketiga dia syarat tu tak ada lah. Ha, boleh lah, 40 lebih kan? Saja Allah tak, tak bagi lah. ha, <laughs> Allah SWT. di kat, kat apa? Tempat-tempat masjid siang saya lupi apa? Buat kuliah tu, dia pergi bohong. Dia kata, oh Ustaz Musim masuk pencerca rumah. Pakai nak sokong lah tu. tak, tak, tak ada, tak ada. kata tak ada, ini, tak dapat. Hmm. Kita dia kata, Aw, awak, awak, terpilih ni. Nanti Astro akan hantar surat. Sampai kelar tak hantar surat. <laughs> tak layak ya lah. Uh. Baik. Uh. Dia kalau kafah, kalau orang tu dia pandai menyanyi, pandai buat lawak, ha, harapan tinggi. Kata <tipun> harapan tinggi. Ha, nah. Ataupun dia punya kata-kata dia tu semangat, power, ayat-ayat dia tu power. Ha, memang betul lah. <tipun> Ada, <tipun> Ada. Ada habar lah. Okay, baik. Jadi dia kata apa? Wahai para penuntut ilmu, ha kita semualah yang masih ada penuntut ni. Maka jadikanlah dirimu bersama dengan golongan yang pertama. Apa dia golongan pertama? Sebelum ni kita dah belajar Imam Ghazali dah beritahu kepada kita bahawa manusia bila menuntut ilmu ada tiga golongan. Golongan pertama mencari ilmu hanya semata-mata sebagai bekalan ke negeri akhirat. Ha di semata yang tu tak ada alihlah, ikhlas, jernih. Golongan kedua dia nak guna juga untuk ilmu dia tu nak dapat habuan dunia. Ha, dia nak pulun juga supaya dia dapat jadi orang terkenal hebat atas muka bumi ni sebelum dia mati. Dia nak gunakan ilmu agama tu ke arah tu. Dalam masa yang sama dia tahu kata niat dia tu tak apa bagus. Dia tahu. Ha, itu golongan kedua. Golongan ketiga dia tak teringat langsung hari tu. Ha, dia kira dia ni memang betul bagus dah. Maka dia kata dia layak untuk dapat untuk dapat apa? Untuk dapat kelebihan-kelebihan dunia. Kenapa? Kerana kelayakan yang ada pada dia. Orang lain tu semua. Oh, Boah. Ah, aku hebat. Jadi golongan ketiga jangan sama sekali. Nah. Oh, tadi. <coughs> Maka jadikanlah dirimu bersama dengan golongan yang pertama. Dan hati-hatilah supaya engkau tidak termasuk dalam golongan yang kedua. Golongan itu bahaya. Kerana banyak sekali orang yang lalai yang telah dikejut oleh kematian sebelum dia sempat bertaubat lalu rugilah dia. Ini ha, golongan kedua. Tandaan kita dalam bab kematian ni Nabi suka Nabi pesan kata al-kayyisu man dana nafsah akam Orang cerdik itu adalah orang yang mana dia sentiasa dok ambil perhatian tentang apa? Tentang qati'ul lazat. Pemotong kelazatan. Macam kita lah tengah-tengah makan tiba-tiba Segini-segini tak lalu pula. Kan? Sebut <laughs> so, dia Makan. Makan apa? Makan benda sedap lah. Kan? Makan benda sedap. Bagus. Alah macam. Macam kitalah lah kadang Fikir kedai ke. Makan kan? Minum-minum ayak. Tiba-tiba tengok dalam ayak tu ada. Ha. Dia jadi macam mana? Ada lipah ke? Ada teh tic cicak ke? Kita makan yang sedap tadi tu. Kira. Hmm. <laughs> Dia pula memugai nak keluar balik lah. Pasal apa? Oh, nampak. Jadi, nak beritahu kepada kita, betapa kita ni, uh, perbuatan yang kita lakukan tu, kalau kita tak berhati-hati, maka ia akan, apa, kesannya tu akan datang balik kepada, kepada diri kita. Nah, uh, Apa saya nak buat tadi? Uh, tentang bertaubat nah kematian dia tengah sedap-sedap ni tiba-tiba potong maka kita sedap maknanya kita seolah macam kita menikmati lah dunia tu kan tengah sedap ni tengah seronok tiba-tiba terpotong Allah ai eh, mana pirah dunia tak ada dah duk tahu nak duk dalam kubur oh. tak ada nak beramal tak ada nak sedekah banyak pasal apa pasal habis duit pi banyak pi lain tak ada nak baca Quran banyak-banyak. Pasal apa? Pasal waktu banyak pi buat benda lain. Tak ada nak semayang sunat banyak-banyak. Pasal apa? Pasal kita banyak gunakan masa untuk buat kerja lain. Kita tengah menikmati. Macam cerita makan tadi lah. Tengah sedap-sedap makan nasi berani. Tengok, tengok ada tu ada cicak. Oh. Hilang yang sedap tadi tu itu hilang. Macam itulah. Sedap tu, sedap dunia. Nak apa? Apa? Kata Ferrari apa rumah apa rumah ya uh, 2 3 juta kan apa naik kapal uh, apa di lautan Hindi hilang sedap tu hilang dengan sebab apa malaikat bungkan nangki dekat depan lah. tak boleh nak jawab Allah naudzubillah jadi jadi uh, waktu itulah penyesalan datang tapi penyesalan waktu tu pepatah kita kata apa menyesal dahulu pendapatan menyesal kemudian tiada gunanya lagi kan? Ha, jadi kita kena penyesalan tu kena ada awal lah mana kena ada insaf diri kita kena ada insaf lalu na? kesedaran diri kita kena selalu alertkan diri kita ha, jangan biar diri kita ni lupa lalai leka kehidupan dunia ni memang akan melekakan kita kerja kita akan melekakan kita na? Ha, kita kehidupan kita akan melalaikan kita tetapi kita Taimalah kelalaian itu sebagai salah satu sebahagian daripada Yang memang terpaksa kita tempuhi Ada seorang sahabat Nabi Dia mengadu kepada Nabi Ya Rasulullah Dia mengadu kepada Dia kata apa? Ya Rasulullah aku ni <coughs> Bila duduk bersama dengan kau Seolah-olah syurga tu depan mata Seolah-olah neraka tu depan mata Oh takut Oh seronok sangat masuk syurga Oh takut pada neraka Kan Eh ingat Nak jaga diri semua lah tapi dia kata, bila aku balik ke rumah, main dengan anak, jumpa dengan isteri, lupa dah habis. Lupa dah syurga, lupa dah neraka. Itu macam mana ya Rasulullah? Dia rasa risau. Adakah dia munafik? Adakah dia ni jalan betul ni? Ataupun dia dah salah, dia salah bawa ni. Risaunya para sahabat dengan perjalanan hidup dia. Maka apa kata Nabi? Mahfum hadis eh? Nabi kita tentang betapa kalalah orang seseorang tu dia sentiasa dapat ingat 24 hours ingat Allah sedia ha? maka orang sebegitu rupa akan duduk bersama para malaikat lah tak nama tak nama manusia lah duduk dengan malaikat lah ha. maka sebab tu Nabi pun bagi kita kepada dia untuk diri kita ada hak kita untuk Allah ada hak untuk isteri pasangan ada hak untuk anak-anak ada hak untuk mata kita ada hak untuk perut kita ada hak. Kita semua ada hak. Maka bagilah hak tu yang sempurna, yang sebaik patutnya. Ha, tu kita kena faham. Ha. Kita berasa letih, rehatlah. Berasa ngantuk sangat, tidurlah, baringlah. Apa ha. Apalagi, rasa lapak, makanlah. Dahaga, minumlah. Ha. Tu kita kena. Dia hak pada dia. Bila bersama dengan anak-anak, bersendagurahlah dengan mereka. Mainlah. Ha. Bila sama dengan pasangan, Ah, ha, bermain-main lah dengan apa orang kata apa bermesra apa dah berasyik-asyik ha <laughs> macam itulah nah ha gitu fahamlah <coughs> dan uh, jadi kalau golongan kedua ni dia sempat taubat okey selamat dah Jangan sama sekali engkau termasuk ke dalam golongan yang ketiga maka engkau akan terjerumus ke jurang kebinasaan yang tidak diharapkan dapat diselamatkan atau diperbaiki lagi. Nah, golongan tiga itu bahaya. Tonton puan, juga ingatan untuk diri saya nirilah utamanya. Kita ni bila kita once dah mula rasa diri kita bagus itu bahaya. Kita dah mula rasa diri kita ni betul sangat-sangatlah. Betul sangat-sangat dah ni. Itu bahaya. Sebab apa? Ketika itu kita dah bina tembok. Kita tak boleh nak terima pandangan orang dah. Kita tak boleh nak terima nasihat orang. Pasal apa? Kita aku betul apa? Ha. Hampa tak hampa yang tak betul. Ha. Orang bagi nasihat, orang bagi pandangan, orang bagi komentar, tak boleh nak terima. Kita kena berlapang dada, kita kena selalu rasa bahawa kita ada lagi benda kita perlu perbaiki. Tuan-tuan puan, kalau kita pakar sekalipun dah doktor, profesor satu bidang, ingat pada berjuta bidang lain lagi yang kita jahil. Kita dah alim satu bidang, satu kitab, satu uh, cabang ilmu. Ada banyak lagi cabang ilmu lain yang kita tak tahu. Orang lain alim pula bagi fahim tu. Yeah. Kita pandai buat kek, apa, kek, cupcake. Tapi kita mungkin tak pandai buat samprit. Betul ya? Kalau <laughs> tak <tuh> tahu ibu-ibu sana. Ha, kau ada boleh semua. Ha, tu macam mana pula kalau buat roti syafati? <tuh> ha, orang boleh buat roti syafati. Dia boleh tak? Apa ni, masak pizza. Orang boleh buat masak pizza dia boleh tak apa ni uh, apa ramen ramen saya tak tahu lah takoyaki <tako> tak sebut lah, kan macam-macam sama lah ni macam-macam makanan kita pun tak tahu jadi tak semua benda kita tahu jadi kita kena ingat diri kita ni ada empat kotak satu kotak aku tahu orang lain tak tahu kotak kedua aku tak tahu orang lain tahu kotak ketiga aku tahu orang lain pun tahu kotak keempat aku tak tahu depa pun tak tahu siapa pun tak tahu ni <laughs> Allah Taala yang tahu ha itu kita ingat mana banyak lagi kekosongan dalam diri kita yang perlu kita ingat sedarkan diri kita bahawa kita ni tak tara mana pun tak tara mana pun maka jalan selamat untuk kita tawaduklah rendahkan hati kita rendahkan diri kita ha, belajarlah lagi ha, banyak kalah kita merasa bahawa kita perlukan ilmu dan yang nak bagi ilmu tu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Ha. Macam mana dapat banyak ilmu, dapat ilmu yang barakah, hargailah. Hargailah orang yang bagi ilmu pada kita, orang yang sampaikan ilmu pada hargai dia. Hatta kalau dia tu bukan Islam sekalipun, hormati dia, muliakan dia, maka ilmu tu akan jadi berkat untuk kita. Ilmu tu akan bermanfaat untuk kita. Tengok contoh siapa? Imam Malik kan? Imam Malik. Macam mana Imam Malik? Ada satu ketika ada satu, dia duduk sama dengan anak murid dia. Dia ada, ada jumpa. Ada seorang orang. Orang bukan Islam. Tiba dia panggil. Mari duduk sini. Saya sembang saat. Dia kata, mari lah duduk sembang saat. Lebih kurang betul lah. Bila dia lah duduk, Imam Malik ambil ridak dia. Gabur-gabur hampak. Bagi dia duduk atas ridak. Imam Malik. Anak murid tengok. Ui dia ni. Siapa dia ni hebat sangat. Sampai Imam Malik buat macam tu kat dia. Jadi Imam Malik berkata bila kamu tu dah pergi dah, anak pun tak tahan, tanyalah, siapakah dia ni? Engkau muliakan dia begitu sekali? Kali Imam Malik pun hebat kata, aku dulu belajar dengan dia lah. Macam mana nak kenal anjing yang telah balik Kita tanya, orang Islam dia belah anjing. Dan dia dia memang pakar tentang anjing, dia tahu anjing ni, ni balik dah, ni belum balik lagi. Haan. Jadi dia belajar di situ. Jadi dia muliakan. Jadi begitulah kita. Nah. Ha, baik. Aa, kita pergi laluan azan dulu lah. Ha, kita pergi laluan azan dulu. Lepas tu kita sambung sikit lagi. Okay? Boleh ha? Ha, Boleh insyaAllah. Silakan.

الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله وأسمعك أصلا قبل النبي صلى الله عليه وسلم دلوقتي. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah baik <tuh> maka apabila engkau bertanya apakah itu bidayatul hidayah permulaan jalan menuju hidayah untuk dapat aku mencobanya bagi diriku bidayatul hidayah tu permulaan jalan menuju hidayah tu apa dia <tuh> Apa benda? Maka ketahuilah. imam kasih pun jawab. Bahawa permulaan jalan hidayah itu ialah takwa yang zahir. Ha, permulaan jalan hidayah itu ialah takwa hak luaran ni. Zahir tu nak luaran kita ni. Ni dari hujung rambut sampai hujung kaki. <coughs> Dan nihayatul hidayah, kesudahan jalan hidayah tu, penamat dia itu ialah takwa yang batin. Iaitulah proses uh, penjernihan proses uh, pembersihan okey dalaman kita itu akan bermula daripada luaran apabila kita perbetul luar maka hasil nanti dia akan sampai ke ke dalam so bila baik dalam maka dia akan menghasilkan kebaikan dalam kehidupan ha na. Dan syurga itu tidak akan dicapai kecuali dengan takwa. Maka kalau macam tu kita hidup ni syarat yang kita kena faham untuk masuk syurga ialah takwa. Tu senang faham. Kalau kita tak ada takwa, hmm, kita mesti ada takwa dalam kehidupan kita. Yang Nabi ada sebut dalam satu hadis uh, Nabi hmm. tunjuk isyarat at-taqwa hahuna. Tunjukkan. At-taqwa hahuna. At-taqwa hauna. At-taqwa hahuna. Tiga kali Nabi isyarat ke arah dada. Nak abang kata, takwa itu dalam dada. Dia bermula di sini. Bila kita perbetir di sini, barulah perbetir luaran tu jadi. Dia silap macam selalu saya sebut lah. Kalau seorang bayi, seorang bayi, dia minum susu, bila muntah, takkan keluar nestum. <laughs> ha, dia minum susu, bila muntah dia akan keluar susu. Ha. Macam itulah juga kita. Apa benda yang kita pemasuk dalam, nak pemasuk tu dia akan buka pintu luar dulu. Pintu. kita duduk dalam. Kena buka pintu tu baru boleh masuk dalam. Benda apa masuk dalam? Maka bila ditolak keluar, benda itulah juga akan keluar. Kalau yang masuk tu baik, maka baiklah yang akan keluar tu nanti. Apa boleh faham tak tu? Nah? Ha? ha, jadi, apa yang akan masuk melalui anggota badan kita luar ni, dia akan berkesan hati kita. Dan yang itulah pula nanti akan arahkan tubuh badan ni buat balik benda tu. Dan tidak ada petunjuk kecuali bagi orang yang menyediakan dirinya untuk bertakwa. Ha, ini satu lagi. Tidak ada petunjuk kecuali bagi orang yang menyediakan dirinya untuk bertakwa. Tu persediaan. Ada ramai dah orang buat kajian. Macam mana seseorang itu dia dapat mencapai kejayaan dalam hidup dia. Dia kejayaan ni macam macam lah. Tapi biasanya kalau barat tu kejayaan tu dia berkata milenial lah. Sebab milenial tu jaya. Okey tak apalah. Tu orang buat kajian. Macam mana dia ni boleh jadi jutawan. Bilenial. Syari company dia satu dunia. Kan. Kita ni gaji aa, katalah lima ribu sebulan. Dia pun lima ribu satu hari. Ha, beza tu. Ha, kita kerja sebulan baru dapat lima ribu. Dia buat kerja sekali ya, lah, Satu hari je dah dapat lima ribu. Ha, tu beza. So apa? Macam mana dia boleh dapat macam tu? Orang ha, kata. Orang tanya. Jadi pun buat kajian. Ramai dah orang buat kajian. Dan kajian tu ada yang makan masa panjang. Ada makan masa pendek. Ha, tapi biasanya bila kajian tu dibuat. Akan jumpa lah. Dia ada pattern yang sama. Tak kira lah dia tu orang duduk tamana. Tapi pattern yang sama. Dia antara salah satu pattern yang sama tu, ciri-ciri orang yang bil siapa-siapa yang buat dia berjaya, dia mesti ada pattern, dia mesti ada benda ni. Dia mesti ada ciri-ciri macam ni. Dia mesti buat benda ni. Apa dia? Salah satu dia ialah, dia dapat dapati 80% kejayaan seseorang adalah terletak pada persediaan dia. Dia bersiap sedia tak? Kalau dia tidak ada persediaan, tak akan dapat kejayaan tersebut. Ah, nah, Jadi, maknanya kita kena bersiap sedia selalu. Betul tak lah benda tu? Kita tengok sirah Nabi. Sirah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sadiqul Masduq. Contoh tauladan yang terbaik untuk kita tengok. Nabi SAW sebelum dia umur 40 menjadi Rasul. Dia tu siapa? Dia adalah seorang peniaga. Peniaga. Dan kemudian dia seorang peniaga. Dan ketika umur 19 tahun, dia dah menguruskan peniagaan yang mencecah apa ratus ribu punya. Ratus ribu ringgit. Ada setengah kata juta ringgit. Kalau dinilaikan dengan kita sekarang ni. Dia bukan calang-calang meniaga. Mok 19, mok 20. Dia dah pula mengurus duit yang banyak perniagaan tersebut. Sebelum tu, sebelum meniaga, dia pada pengembala kambing. Nampak? Dia orang yang gembala kambing, saya tak tahu, saya tak pernah gembala kambing. Tapi, tanya orang yang biasa gembala kambing. Dia, gembala kambing ni, dia kambing dia kata kambing ni, dia panggil dia tu, ni sikit. Ha, dia suka cari tempat yang mana orang berpaga, hak tu suka deragas, tak tahu lah kan? Allah Wallahualam bishawab. Tapi kata gembala kambing ni payah dia nak kontrol semua. Bila menegak pun sama. Sebab apa? Sebab menegak ni dia macam berperang. Macam mana kita nak attract orang supaya ambil barang kita, beli barang kita? Macam mana kita nak atasi persaingan orang yang kita menegak cokodok, orang sebelah pun niaga cokodok. Ha, kita berniaga cokodok Tiba-tiba orang sebelah tu dia menegak cok kodok, ada tambah cheese pula. Oh. Macam mana kita nak buat? Jadi situasi dia tu ialah situasi macam mana kita nak menyampaikan dakwah. Macam mana kita nak sampaikan sesuatu yang mana orang boleh terima. Nah, kita nak sampaikan ialah wahyu Allah. Wahyu Ilahi. Nah, dilatih sebelum tadi. Nampak? Latihan mengurus kambing adalah um, umpama dia kita mengurus manusia. Nah, mengurus manusia mengurus hal ehwal manusia, mengurus perniagaan, ada umpama mengurus proses dakwah yang perlu disampaikan ke seluruh alam. Jadi dia telah dilatih. Proses tu sudah berlaku. Maka Nabi adalah pakar strategi. Nabi adalah apa ni orang yang faham uh, psikologi manusia. Macam mana dia dapat benda tu? Pengalaman dalam berniaga. Pengalaman sebagai seorang pengembara kambing. Benda tu boleh pelajaran kepada diri dia. Benar tu dapat cara tu. Kan? Maksud dia apa? Persediaan. Sebelum menjadi Nabi dan Rasul, Nabi dah ada persiapan tersebut. Nah. Ha. Okey, jadi rupa-rupanya siapa-siapa nak masuk syurga boleh bersedia ada lagi. Ha. <laughs> bersedia ada? Apa dia? Kena jadi orang bertakwa. Oh, mau mau jadi orang bertakwa. Okey. Pasal kedua, apa dia? Bersedia ada untuk jadi orang bertakwa. Ha, takwa tu macam mana? Ha, nah. Ha, nak lu lajak ni. Ni nak guna kitab ni. Nah, ha. so Imam Ghazali rahimahullah taala kata, barang siapa yang nak menjadi orang bertakwa, pertama sekali dia dia kena sediakan, mana kena ada niat pasang siap-siap dah. Aku bersedia. Yes. Aku bersedia. Aku nak jaga bertakwa. Kena sebut benda tu. Buka, jangan bina tembok, jangan tutup pintu, buka pintu. Ah, ha, runtuhkan tembok tu dulu supaya kita boleh dapat absorb apa pengetahuan-pengetahuan uh, yang boleh membawa kita untuk menjadi orang bertakwa. Kalau tidak, kita akan uh, tak yalah ni sunat je ni. Hat, nanti dah kan main tu. Sunat je benda ni. Saya sibuk lah, tak sempat lah. Saya tak dan, saya ada banyak kerja lain, saya ada komitmen lain. Kita tak kita berasa benda-benda pasal semua ni adalah betul amalan. Kita kena buat yang tu, kena buat yang ni, kena buat macam tu, kena buat macam ni. Ha, ni kita akan banyak bagi alasan nanti. Kita akan bagi alasan. Ha, <laughs> nah, kita akan bagi alasan. Jadi kalau orang tu dah prepare diri dia untuk jadi bertakwa, dia tak ada alasan dah. No choice, aku kena buat. Cuma bila dia buat, dia akan jatuh tersungkur. Macam budak baru berjalan. Dia baru nak tak tiap, eh, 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 go menjatuh jatuh. Ah, bangkit, bangkit. Eh, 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 jatuh. Ha, macam tu lah kita. Dan kita nak jadi orang bertakwa, macam tu kita. Hari ni kuat semangat boleh bangun tahajud. Buat sampai 8 rokat, 12 rokat. Esok boleh tak? Ha, belum tentu. Lusa boleh? Minggu depan? Ha, buat sehari cuti 30 hari. bulan depan pula jumpa. Tu pun nasihat baik bulan depan. Bulan depan jumpa. Nasib tak baik tahun depan jumpa. Ha. Tahun depan tu pun nasihat baik lagi tahun depan jumpa kan. Ha. tak, tak, tak jumpa terus lah. Ha, tak ada-ada. Kayak boleh tak ada lah dalam kaum diri dia. Nah, cuma ada niat mulail dia mulai bangun malam kan ni mulai tidur malam <tuh> hmm. okey ha ah, jadi so kena buka hati kita buka pendirian kita aku memang nak menjauhi takwa hmm. bukannya aku memang pencinta wanita tuduhlah tu lagu. lagu aku nak menjauhi takwa ha dan takwa itu kata uh, Imam Ghazali rahimahullah terbahagi kepada dua bahagian Pertama dia kata junjung segala perintah Allah Taala yakni laksanakan ketaatan, yang kedua jauhi segala larangan Allah telah meninggalkan kemaksiatan. Jadi dua benda je nak cerita. Nak masuk syurga kena jaga dua ni lah. Tapi nak jaga dua ni lah yang susah. Nak jaga dua ni lah yang susah. Ha, pasal apa? Sebab keinginan dalaman kita tak sama dengan apa yang sepatutnya kita buat. Kadang-kadang kita tahu yang ni tak boleh. Tapi keinginan kata, Tahu kata tak boleh, tapi keinginan nak. Tahu kata patut buat macam ni, tapi keinginan dalam tak mau. Nampak? Dia berlawan. Benda tu duduk dalam. Ah ha, tu tak cerita hal luar lagi. Kiri kanan kita. Ah ha, yang duduk tunggu. Ya. Ha, kalau syahwat, dia akan sentiasa runtun kita. Dia runtun tak lepas. Kalau syaitan, ah ha, dia cak cilut ad-ad. Tahu tak kan? cak cilut ad-ad? Ha, dia pergi kot ni dia cari pergi kita. Dia lari kot tu. Kita tengok tak ada. Lagi dia mai, dia pergi lari kot tu." Eh, tak ada. Ha, ha. Setan dia mai cek sat. Lari jauh. Mai balik, "Eh, lari jauh." Ha, tu jenis setan. Tapi kalau duk suruh, "Buat Buatlah buat lah, buat buat Ha, tu syahwat. Ha, tu kena ingat. Kalau duk runtun kita, tu kita punya, tu kita. Duk runtun pasal pasal duk runtun pasal memang kita. Dia adalah kita. Boleh faham tak? Dia adalah kita. Syahwat tu duduk dalam. Tak boleh, tarik, tak boleh, tak boleh aku tarik keluar. Tarik keluar syahwat, kita jadi apa? Malaikat lah, iman semua. Ha. Ah, syahwat nak ada, Baru dia manusia. Ya, syaitan dia cak cilut aat. Tunggu peluang ya. So dia dengan syahwat, tamcing. Ha. Ah, dia akan telefon selalu. Messenger. <laughs> dia nah dia akan habaq nak buat sini apa lah, persi kita ha, so kita kena hati-hati jadi dua perkara inilah yang kita akan bincangkan yang akan kita sembang tengok dalam kitab ni maka dia kata dalam kitab ini akan saya yakni Imam Ghazali rahimahullah sebutkan kedua-dua bahagian ini dengan serba ringkas wallahu taala alam bisawab wallahu taala jadi uh, habis dah takat tu InsyaAllah kita sambunglah pula bulan depan. Sekarang diizinkan oleh Allah Subhanahu SWT. Pada kecetakan saya ni muka surat 10. Baru masuk bahagian pertama. Adab-adab melaksanakan ketaatan. Ha, baru nak tengok macam mana cara nak melaksanakan ketaatan. Baru nak belajar macam mana jadi hamba Allah yang ta'at. Hmm, baru nak belajar. Tu kitab ni apa guru saya kata ni macam kitab tadika lah. Ha. Kita baru nak praktik, baru nak belajar kita tadika. <coughs> Baik, kita sebelum kita baca doa, boleh ke kita baca surah kahfi? Ha? Lah? Surah pekat lah kan? Boleh ke? <coughs> boleh insyaAllah. Nah, tak pasti baca lambat-lambat, kita pakat baca sama-sama. Boleh lah surah kahfi ayat 1 sampai ayat 10 sahaja. Ada? Ada? Ah, ha. Kalau ada boleh. Boleh bagi Ah, tu ada. <coughs> <coughs> Bukan sini lepas hisha duk baca. Lepas syah noh. Oh kalau macam tu baca baca syah. Baca baca kafir betul, -betul baca al-mutri. Ya lah. Ah aku kata kita baca lepas syah satgilah. Ah ha, lepas syahlah pasal. Baca. Ah ha, pasal nak baca surah muk juga ha, kan. Ah so baca teris satgilah. Oke oke Okay. oke. Bye bye. Sayyik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله اللهم اهدنا بهداية القرآن اللهم اهدنا بهداية الإسلام اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا متقبلا وذرية طيبة وداعيا إلى الله وسراجا منيرا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم جعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين حربا لأعدائك وَسِلْمًا لاوليائك نحب بحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله رب العالمين يا من بئس الله تعالى سلام منكم عفا اقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله إلا, الا انت بسم الله الرحمن الرحيم والعصر. وسرق الله العظيم